أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يدلله فلا هادي له Nashhadu an la ilaha illallah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah, syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam kita panjatkan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah bertemu lagi kita pada kali ini dalam sesi tadabbur harian. Insya-Allah hari ini kita akan bersama-sama di muka surat yang ke-336 insya-Allah daripada mushaf. Jadi uh, seperti biasa kita minta uh, untuk uh, man beri feedback suara dan juga gambar sama ada clear ataupun tak clear yang pertama yang keduanya kita minta kepada semua sama ada yang berada di line uh, live pada masa ni ataupun juga yang uh, bersama-sama dengan kita mengikuti sesi selepas daripada ni mungkin dalam rakaman dan sebagainya uh, untuk bersama-sama ketika kalau sesuai ketika kita bersama-sama dalam sesi ini untuk membuka mashaf bersama-sama untuk kita melihat apakah yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala apakah yang terdapat di dalam muka surat ini insyaallah muka surat 336 ataupun dalam surah al-hajj insyaallah al-hajj ayat yang ke-31 sehingga ayat yang ke-38 pada kali ini insyaallah a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه, الطير أو تهوي به الريح أو تهوي به الريح في مكان سحيق صدق الله العظيم الحمد لله إتلاه آيات 31 yang baru saja saya bacakan tadi eh ayat yang ke-31. Jadi uh, ayat ini ayat yang kita akan baca pada muka surat uh, 336 pada kali ini adalah uh, sambungan daripada apa yang diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebelum daripada ini iaitu Allah Taala sebutkan sifat-sifat orang yang beriman. Sifat-sifat mereka adalah Allah Taala sebut-sebut sebutkan banyak perkara dan di antara perkara yang Allah Taala minta kepada orang yang beriman ni wa jatan ibu iaitu hendaklah kamu semua jauhi ini muka surat sebelum daripada ni eh muka surat 335 Allah Taala kata wajtanibu qaulazzur hendaklah kamu semua tinggalkan kata-kata yang kotor yang rijis saminal authan uh, iaitu berhala-berhala hendaklah kamu tinggalkan sekarang ni Allah Taala kata kamu hendaklah uh, Allah Taala puji Allah Taala nak daripada kita ni hunafa hunafa artinya ialah hanif hanif ni ialah perkataan artinya ialah iaitu Uh, meninggalkan perkara-perkara uh, yang tak betul tapi berpegang kepada betul maknanya tidak cenderung kepada benda-benda yang tak betul itu hanif hanif maknanya ialah yang masih solid yang masih berpegang yang masih setia dengan kebenaran Ha, uh, jadi itu uh, jadi maksud di sini kalau dia ikut inilah dia maksudkan itu kita dalam terjemahan dia kata ikhlas lah uh, ikhlas kan hunafa ni si man ikhlas lillahi ghaira musyriki nabi dan tidak mensyirikkan dengan Allah dengan sesuatu pun mana tidak mensyirikkan Allah iaitu ikhlas hanya semata-mata hunafa' muslimin adilin iaitu berpaling tinggalkan semua agama-agama yang selain daripada Allah lain daripada Allah subhanahu wa ta'ala lain daripada Islam itu hunafa' lillah ghaira musyriki nabi kemudian Allah ta'ala beri amaran wa man yushrik billah siapa yang yushrik billah siapa yang mensyirikkan Allah faka'an nama Allah Ta'ala buat perumpamaan sekarang ni perumpamaan tentang syirik syirik ni bagaimana syirik ni sebenarnya syirik ni asal tu teruk eh. tetapi bagi orang Quraish pada masa tu bagi mereka ni macam tak ada apa-apa jadi Allah Subhanahu Ta'ala nak gambarkan sebenarnya syirik bagi kita jugalah kita pada hari ni syirik ni upama dia macam ni Allah Ta'ala kata faka'an nama yang syirik orang yang syirik ni faka'an nama kharra minas sama kharra ni maknanya ialah jatuh satu benda yang jatuh daripada as-sama langit Ha, jadi ulama kata tak mesti langit tapi daripada atas maknanya. Satu benda yang jatuh daripada atas. So kita bayangkan ya, satu benda yang jatuh daripada atas, benda orang yang jatuh daripada atas, fataqtafuhu tayru. Lalu disambar, disambar oleh burung. Burung ni bukan burung-burung biasalah, maknanya burung pemakan burung helang, burung raja wali, burung yang makan daging ni. Ha, jadi dia jatuh pun tu disambar pula oleh burung tu. Kemudian au ataupun Allah Taala buat perumpamaan ni au tahwi bihir rih. Ha, ataupun dia itu dijatuh kan tahwi hawa ni makna dijatuh maknanya tahwi bihirih oleh angin fi makanin sahiq di tempat yang jauh tempat yang jauh tak tahu dah ke mana dah jadi Allah Ta'ala buat perumpamaan kepada syirik syirik ni ni pada masa tu ataupun bagi setengah-setengah orang sekarang syirik macam tak ada masalah kan? dia rasa macam jadi Allah Ta'ala nak gambarkan syirik ni satu benda yang buruk eh ha, buruk eh macam mana nombor satunya lah satu benda yang turun daripada langit lalu disambut oleh burung maknanya di mana lagi di mana lagi tempat? Mestilah dirobek-robek oleh burung tu kan. Burung ni pun makan daging. Ha, ni bukan burung bukan burung pipik ni. Ni bukan burung-burung burung biasa tu kan. Bukan. Ni burung yang ganas ni. Jadi, dah jatuh disambar pula oleh burung. Kita tengok kan. Maknanya, kadang-kadang burung helang tu disambar apa-apa kan. Ha, disambar daging, disambar ikan, disambar apa kan. Dahsyat. Ha, kambing pula disambar kan kadang, kadang tu. Maknanya, disambar tu, orang yang jatuh, orang yang syirik tu, disambar oleh burung. Jadi, lepas tu tak tahu ke mana. Betapa hinanya kita tengok manusia sekarang kan kadang-kadang lah orang-orang yang tak beriman lah dia orang tak cerita orang tak beriman ni ha, dia dia takut nanti dia mati bila dia mati nanti nama dia hilang dan sebagainya akhirnya diberilah kadang-kadang tu derma derma kepada kira lah bangunan ke kepada apa-apalah kepada jalan supaya apa kekal jalan tu nama jalan dia ataupun bangunan tu nama bangunan dia Ha, bangunan tak kira lah bangunan pol bangunan apa kan semua kan contoh kan ha, nak kata kan supaya apa bila dia mati nanti kekal oh 100 tahun lagi orang akan ingat oh ni ada seorang nama Paul ha, gini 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 lah kan ha. itu makna orang kafir yang tak beriman yang tak percaya kepada Allah kadang-kadang ha, ini cerita orang yang tak beriman kadang-kadang eh. ada dibuat macam tu supaya nak kekal nama dia tu jadi bayangkan kalau lah maknanya kan ni kat Allah Ta'ala cerita ni bila jatuh daripada atas tu kemudian disambar oleh burung mana lagi kubur dia ataupun angin bawa Allah Ta'ala kata angin bawa ke tempat yang jauh tak tahu ke mana jatuh tau? dia tu jadi kat mana lagi kubur dia orang tak jumpa lah maksud dia jadi tak jumpa maknanya macam mana nak kekal lagi sedangkan kalau ikutnya dia nak kekal kan nak kekalkan nama dia tu kan ha, sekarang ni Allah jadi kita tengokkan sini yang betapa sebagaimana yang berlaku lah kepada ketua-ketua Quraish yang merentang Nabi SAW dan kemudian mati dalam keadaan kufur apa yang terjadi pada mereka apa terjadi Abu Lahab ke Abu Ba'apu lah, semua Abu Jahal ke mana pergi kubur dia ada kubur pun tak ada orang tak hero bukan berbanding dengan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tengok perbezaan yang jauh jadi Allah Taala kata inilah perumpamannya orang yang syirik begitulah keadaan dia kemudian Allah Taala sebut ayat yang ke-32 insyaallah kan ayat yang ke-32 zalik zalik Allah Taala pun sebutkan wa man yu'azzim sya'air Allah ha sekarang ni Allah kembalikan iaitu orang orang Islam sepatutnya man macam mana orang mukmin sepatutnya macam mana itu semua Allah Taala kata wa man yu'azzim siapa yang yu'azzim membesarkan syairah Allah. Syairah Allah ni daripada perkataan syairah iaitu satu benda yang kita kata bahasa mudahnya ialah satu benda yang mana bila dia uh, syiar ni ialah satu benda yang bila dia tunjukkan, bila kita nampak, bila kita tengok tu, kita ingatkan kepada sesuatu benda yang lain itu syia. macam sekarang lah kita katakan kita buat syiah syiah ha, sebagaimana di Brunei kata kita ada syiah dia syiah di masjid-masjid yang jadi bila kita tengok masjid kita akan ingat pada Allah Subhanahu Wa Taala ha, begitu juga syiah syiah kalau syiah yang kufu kata di tempat-tempat lain kan oh apa benda kan oh kita tengok orang tengok berhala kenapa orang buat berhala besar-besar pedang kan dia bukan nak sembah pun berhala tu tinggi-tinggi tu kan kadang-kadang tu kan bukan nak sembah pun berhala tu tapi nak tunjukkan syiah oh ini adalah tempat oh ini tempat kekuasaan kafir dan sebagainya jadi macam tu eh Ha, jadi itu syiar. Jadi Allah SWT sebut sini, siapa yang mem membesarkan, dia azim, syiar Allah, syiar syiar Allah. Apa syiar syiar Allah sini? Majoriti ulama menyebutkan maksud syiar Allah ni dalam ayat ni ialah maksudnya ialah unta tu. Unta sebab orang Arab dulu, mereka ni akan bawa unta tu untuk disebelah di tanah haram. Ha, mereka bawa kan. Jadi itu dinamakan sebagai al-budnu. Al-budnu ya. Apa al-badanah ya. Jadi, mereka biasanya akan membesarkan syiar Allah tu benda-benda tu jadi orang Islam pun di, diarahkan buat benda yang sama sebab benda tu tak salah kan jadi maknanya akan syiar Allah tu makna bila binatang ingatkan oh mereka akan ingat ini binatang untuk disembelihkan Allah Subhanahuwataala jadi Allah Taala kata yuazzim yuazzim tu maknanya membesarkan maksudnya ialah kalau ikutnya kan mana? ha, tak bolehlah lah yang kurus-kurus kan sebab itulah kan kan maknanya kan binatang yang eh, untuk disembelih kan yang dia bukan tak boleh bagi yang yang sebab itulah Nabi SAW setengah dalam ada -had hadis, hadis tersebut kan iaitu tak boleh yang buta tak boleh yang pincang tak boleh yang ni kan tak boleh dia mesti yang sehat betul-betul ha, jadi itu itu maksud dalam mem, maksud membesarkan yu'azib sya'airullah ha, binatang, binatang yang tak nak disembelihkan Allah ni dalam satu makna yang popular di kalangan ulama tafsir ya fa innaha min taqwal qulub Allah Taala kata itu adalah termasuk dalam taqwal qulub iaitu termasuk dalam takwa dalam hati kan Allah takwal qulub makna takwa hati ya takwa dalam hati sebagaimana sebut nabi sebut sallallahu alaihi wasallam nabi kata at-taqwah hauna at-taqwah hauna nabi menunjukkan kepada hatinya jadi maknanya sinilah takwa dalam hati jadi apabila ada perasaan takwa kepada Allah tu maka dia akan membesarkan apa-apa yang syair Allah ni tu maksud ayat daripada ayat 32 ayat yang tiga, 33 lakum fiha kemudian Allah Ta'ala kata lakum fiha untuk kamu untuk kamu kamu semua fiha fiha tu ialah pada binatang tu binatang tadi tu ha, mana fi'un Il, mana fi'u ila ajalim musamma ada manfaat-manfaat untuk satu tempoh masa yang tertentu. Maksudnya ialah sebelum daripada mereka sembelih tu tu mereka nak bawa unta tu pergi ke tempat sembelih tu kan mereka boleh gunakan tak ada masalah. Mereka boleh ambil susu, mereka boleh tunggang unta tu. Bukan maknanya unta tu tak boleh nak sentuh, tak boleh nak apa, bukan. Ha jadi Allah tak kata di sini walakum fiha manafi' إِلَىٰ ajalin musamma summa mahilluha. Dan kemudian mahilluha. Mahilluha tu maknanya ialah tempat sembelihnya ilal baitil atiq di Baitul Atiq. Baitul Atiq yang kita sebelum sebelum ini telah sebutkan iaitu maksudnya ialah rumah yang lama tu. Rumah yang lama, rumah yang bernilai lama iaitu, iaitu apa? Kaabah lah ataupun maksudnya lebih besar lagi ialah tanah haram tu. Jadi maknanya sebelum kamu bawa dia sampai ke tanah haram tu kamu boleh manfaatkan dia. Walakum fiha manafi'. Sampailah tempoh sehingga sampailah ke tempuh harinya, sampai ke tempatnya iaitu di tempat nak disembelih dia tu. Biasanya orang sembelih di uh, Mina. Ha, itu itu adalah ayat yang ke-33. Kita tengok seterusnya ayat yang ke-34. Allah Taala kata walikulli ummatin ja'alna mansakan. Dan bagi setiap umat itu, setiap umat maknanya umat yang beriman sebelum daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ha ada umat Nabi Musa, ke umat Nabi Isa, ke umat-umat semua-semualah, umat Nabi Ibrahim ke semua-semua tu Allah Taala kata walikulli ummatin ja'alna mansakan. Kami telah jadikan untuk mereka itu mansakan. Mansakan sini maksudnya ialah ada dua pendapat ulama pertama kata ialah iaitu sembelihan sembelihan korban maknanya semua umat dulu ada sembelihan korban ni bukan umat Nabi Muhammad saja kita bukan kita saja ada sembelihan korban kan mereka pun ada tapi cara-cara yang berbeza-beza sikitlah kan of course kan harinya mungkin apa kan tapi Allah Taala kata ada mansakan iaitu zabahan kurbanan kata dalam tafsir jalan lain Aa, ataupun dia kata iaitu tempat tempat korban yang tertentu jadi setiap umat tu ada yang penting ialah korban tu Ha gitu. Li yazkurus ala ma razaqahum mim bahimatil an'am. Semua tu Allah Taala buat. Tujuan dia apa? Tujuan supaya kamu ni mengingati Allah di atas apa yang telah direzekikan kepada kamu semua daripada binatang-binatang. Maknanya daripada harta lah. Kalau kita sekarang ni harta kan. Harta kita dah harta kemudian kita beli sembelihan untuk korban tu. Ha, jadi maknanya Allah Ta'ala kita tengok kan Allah Ta'ala tak matikan binatang ni tak pupus kan ada unta ada sejak daripada dulu sampai sekarang uh, sheep apa ni kambing ada daripada dulu hmm. sampai sekarang lembu ada zaman kan? ada binatang yang pupus kan tapi Allah Ta'ala tak pupuskan benda-benda ni jadi kita boleh tengok kan jadi mana kita boleh bahimatul an'am binatang-binatang yang berkaki ni yang boleh disembelih boleh dimakan ni Allah Ta'ala rezekikan kepada kita boleh kita makan kita manfaatkan sehingga hari ni pun kita boleh manfaatkan kan dan kemudian Allah Ta'ala kata untuk mengingati Allah Subhanahu Ta'ala supaya kita ni ingat pada Allah Ta'ala pada binatang-binatang ni maka Allah Ta'ala jadikan mansahkan kurban dan kita tak lama lagi hari raya kurban kan hari raya kurban kita akan sembelih binatang tu insyaallah kan semua orang yang mampu ha, bolehlah insyaallah kan dia alu-alukan sangat-sangat kan setengah ulama kata wajib uh, setengah ulama kata sunat dalam mazhab syafi'i kita sunat lah kan tapi mazhab hanafi dia kata wajib eh. wajib untuk berkurban tu sebab adalah ada hadis, hadis yang di yang digunakan oleh uh, mazhab hanafi tapi maknanya satu benda yang sangat-sangat digalakkan Ha, jadi kita, jadi Allah Ta'ala kata fa'ilah hukum setiap umat tu ada tempat sembelih apa semua kali kan dan kemudian Allah Ta'ala kata fa'ilah hukum ilahum wahid 34 ni eh? fa'ilah hukum ilahum wahid Tuhan kamu satu saja kamu sembelih mungkinlah ada cara dia macam ni ya? korban tu adalah bentuk-bentuk cara dia tempat-tempat dia kan tapi Tuhan kamu adalah satu fa'ilah hukum ilahum wahid Allah Ta'ala falahu aslim hendaklah kamu tunduk kepada dia maknanya jangan tunduk kepada yang lain daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala falahu aslimu wa washiril mukhbitin dan hendaklah berilah khabar gembira kepada mukhbit mukhbit ni asalnya daripada perkataan khab khabata eh, khabata kita maknanya khabata ni asal makna dia ialah iaitu tanah yang lembut tu ha, tanah yang lembut ada yang kata juga makna dia ialah tanah yang rendah Ha, jadi tanah lembut, tanah rendah. Jadi ulama kata sini, apa kaitan dia mukhbitin? Mukhbitin ialah seorang yang berhati lembut, seorang yang berhati merendah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi itu makna mukhbitin. Jadi Allah Taala kata beritahulah khabar gembira kepada mukhbitin iaitu orang-orang yang orang yang taat kepada Allah dalam tafsir jalan lain ni kata maksud mukhbitnya ialah taat dan merendahkan diri kepada Allah subhanahu wa ta'ala jadi sesuai lah dengan makna as satu khabata tu ialah tanah rendah tanah, subur, tanah rendah tanah lembut jadi itu hati lembut orang mukmin, orang yang tunduk kepada Allah subhanahu wa ta'ala dan juga mereka ni adalah tawabak kepada Allah subhanahu wa ta'ala jadi Allah ta'ala kata berita khabar gembira kepada mereka wa bashiri al-mukhbitin mukhbitin, mukhbitin seterusnya ayat yang ke-35 allazina iza ha, Allah Taala sebutkan sifat-sifat mereka ni. Bagaimanakah orang mukhbit ni? Nah, ha, inilah dia Allah Taala sebutkan. Ha, iaitu sifat orang mukhbit ni iaitu orang-orang yang iza zukirallahu wajilat qulubuhum. Sifat mereka banyak tempat dalam Quran eh Allah Taala sebutkan perkara yang sama iaitu sifat-sifat orang yang baik ini, orang beriman, beramal soleh, orang mukhbit ke orang muttaqin ke, mereka ini ialah orang-orang yang apabila disebut izah zukirallahu wajilat kulubuhum rasa gementar hati mereka wajilat tu gementar rasa takut ha, eh, jadi sebagaimana kita lah kan eh? kalau kita orang, orang, biasa orang biasa atas dunia ni kan kalau sebut nama-nama tertentu ni eh, rasa takut oh nama pembesar ni nama pembesar ni kan nanti nanti aku ni sebagai contoh lah kata aku ni ialah anak saudara aku ni adalah ah, adik aku ni abang kepada orang ni kan itu tu member aku tu kawan aku aku boleh mesej sekarang kepada dia ah, kita pun naik takut kan takut juga kita kan ha, maknanya kan ha, kalau kita katalah kan kalau kena tahan di polis yang dia akan beritahu kata, dia ni adalah orang gini-gini ha, biasanya oh boleh lepas dia kadang-kadang kadang-kadang tu kan ha. sebab apa oh sebab dia ni ada kabel besar rupanya oh ha, jadi Allah subhanahu wa ta'ala Allah ta'ala sebut sini kan orang-orang yang beriman ni orang-orang yang mukhbit ni orang-orang yang dekat dengan Allah ni dia rasa takut pada Allah subhanahu wa ta'ala jenis sebab tak apabila wa iza iz zukirallahu apabila disebutkan Allah wajilat kulubuhum hati mereka merasai takut wajilat gementar kemana wassabirin alama asabahum dan kemana Allah Ta'ala puji lagi iaitu mereka ni juga ialah orang-orang yang asabirin wasabirin orang yang sabar alama asabahum ha, ulama' dalam tafsir jalan lain kata minal balaya daripada apa-apalah lah uh, apa ni malapetaka yang Allah kenakan kepada dia Allah Ta'ala dia bersabar kan Ha, as -salabidin. yang kedua yang ketiganya Allah Taala kata sebut sifat mereka ni wal muqimis solah, dan mereka ni mendirikan solat mukim mukim itu maknanya menegakkan mendirikan solat dan kemudian wa mimma razaqnahum yunfiqun dan kemudian daripada apa yang kami kurniakan mereka ini infakkan jadi kita tengok sentiasa Allah Taala sebut sini jadi ada empat perkara eh. dalam ada empat perkara dalam ayat ni saja itu ayat yang ke-35 ni sifat mukhbitin iaitu mereka ini adalah orang yang gementar hati uh, apabila disebut nama Allah yang keduanya mereka ini sabar mereka, yang ketiga mereka ini adalah orang-orang yang menegakkan solat dan yang keempat mereka ini adalah orang-orang yang menginfakkan harta di jalan Allah jadi menginfakkan harta di jalan Allah ni dia sama ada zakat ke ataupun bukan zakat dia boleh jadi kan kalau di Mekah dulu zakat tak ada masa Nabi SAW para sahabat di Mekah dulu zakat ni tak ada zakat ni belum diwajibkan lagi tapi ayat berkenaan dengan infak-infak ni telah disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala jadi ini bererti bahawa infak fi sabilillah itu adalah merupakan satu kelaziman bagi orang yang beriman maka infak ni menjadi satu tak boleh dipisahkan dari dia jadi kita tak lama rasai, kenapa Allah Taala sebut sini berulang kali kan mimma razaqnakum kami yang rezekikan kepada mereka rezeki ni ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sejak daripada kita ni berada 120 hari dalam perut kan? dalam dalam rahim Allah Taala dah tetap dah rezeki macam ni macam ni. Jadi rezeki itu datang daripada Allah, bukannya daripada kita pandai ke pandai yang kita tu ke tu itu anugerah Allah Subhanahu Wa Taala itu pun rezeki juga kan. Jadi Allah Taala beri rezeki rezeki kepada pada kita. Jadi Allah Taala nak tengok kita apakah yang diberikan oleh Allah Taala kepada manusia itu dia akan infakkan balik untuk orang lain infak bukan kepada Allah bukan sampai kepada Allah even kalau kita sembelih pun tadi kan bukan sampai kepada Allah SWT pun daging darah tu kan yang bagaimana kita baca selepas daripada ni kan ayat-ayat ni kan jadi yang sampai kepada Allah itu ialah at-taqwa minkum. Jadi keikhlasan kita, takwa kita, rasa takut kita kenapa kita infak tu itu yang akan sampai kepada Allah Subhanahu Wa Taala iaitu niat kita tu. Yang akan sampai kepada Allah itu maksudnya ialah masuk dalam kiraan kita. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala sebut sini lagi dalam ayat 36 eh insya-Allah. Ayat 36 ni ayat 35 eh. Ayat 36 kita tengok lagi Allah Subhanahu Wa Taala kata wal budna ja'alnaha lakum min Sya'airillah lakum fiha khair. Allah Ta'ala kata wal budna. Budna ni dalam bahasa Arab ialah uh, unta tu. Tetapi unta yang special yang memang uh, dikhususkan untuk disembelih. Disembelih untuk kurban. Ha, itu nama dia budna ataupun disebut badanah. Eh? badanah. Ha, jadi adalah ha, cerita yang berkaitan dengan uh, sini ni kan. Ha, ada apa ni kan uh, ada bunai kita kita lupa nak sebutkan tadi bahawa kita boleh memanfaatkan mem uh, maknanya sebelum daripada di di apa ni di di, di pada hari korban tu kan maka dia tu boleh digunakan bukan tak boleh digunakan uh, mentah-mentah ni kita ikat dia tambak dia tak boleh nak tak boleh nak sentuh tidak kan boleh kan pernah berlaku di zaman Nabi sebagaimana disebutkan dalam hadis Bukhari dan Muslim ada seorang lelaki tu uh, dia ni tak nak gunakan haiwan dia tu ha, uh, jadi Nabi SAW kata uh, irkabha tungganglah dia gunakanlah dia kenapa kamu tak gunakan dia lelaki itu berkata dia kata qala dia kata innaa badanah ya rasulullah dia kata ini adalah binatang yang uh, kurma uh, kur unta kur bukan kurma unta yang aku memang nak gunakan untuk sembelih tapi nabi kata irkabha waiha nabi kata apa kamu ni gunakanlah Manfaat kan? dia dia jadi selagi mana manfaat itu tidak menjejaskan tidak menguruskan tidak menyakitkan dia tak ada masalah kan ha jadi itu dipanggil al-budna dalam bahasa Arab. Al-budna itu iaitu untuk yang special yang digunakan dan, macam aa, biasanya dipanggil budna ni maksudnya ialah badan. Badan ni makna bertubuh lah kan sihat. Ha, sebab apa? Aa, kita disuruh pilih yang terbaik lah daripada binatang-binatang ni untuk dikorbankan. Ni nak lari korban kan eh? Aa, jadi itu nak kata budna ber berbadan kata berbadan bersihat lah kan. Ha, jadi macam kereta, kereta, kereta. Kita kalau banyak ada kereta kan. Kereta, kereta, kereta banyak. Ada kereta, kereta ni special untuk ini untuk hari-hari yang tertentu. Ha, itu kan. Jadi kita dah special. Macam tu juga unta. Ha, unta ni dia panggil budna. Jadi Allah SWT kata sini, Wal budna ja'alna halakum. Kami jadikan untuk kamu. Allah SWT kata. Kemudian, Min sya'airillah. Dia menjadi syiar Allah. Kemudian lakum. Lakum fiha khair. Tapi Allah Ta'ala kata, lakum fiha khair. Untuk kamu, padanya ada khair. Khair itu maknanya manfaat. Maknanya. Kamu boleh memanfaat manfaat daripada dia tak jadi masalah walaupun kamu dah setkan dia ni untuk disembelih. Nah, eh, jatuhin, Lakum fiha khair. Untuk kamu tu, ada kebaikan padanya yang boleh kamu manfaatkan. Fazgurus alaiha. Dan kemudian Allah Ta'ala kata, dan sebutkanlah nama Allah padanya sawafa. Sawafa. Sawafa, sawafa ni berasal daripada kapatan kita kalau kita bahasa Melayu kita ada soft kan? soft tu makna barisan nampak ada dalam barisan soft sebab kalau dululah orang sembelih unta ni dia kena letakkan unta tu dalam barisan berbaris jadi unta ni dia sembelih secara berdiri je eh? nah, ha, unta tu dalam keadaan berdiri tak dia jatuh kan unta tu dia bukan kambing-kambing tu kecil kan tapi kalau orang Melayu kadang-kadang dia buat apa ni kambing lembu ni kadang-kadang kesianlah kepada binatang kerana menyaksikan so, sepatutnya dibuat dalam bentuk yang tidak menyeksakan binatang tu unta disembelih ni biasanya sangat-sangat simple dalam keadaan berdiri macam tu je saja disembelih di macam tu je kan ha, jadi Nabi SAW pernah diceritakan Nabi telah membariskan 100 ekor unta dan kemudian Nabi semelih 60 ekor unta kemudian yang baki lagi tu Nabi beri kepada Sayyidina Ali r.a. anhu ha, jadi tu ceritanya ialah mana kan jadi sawaf tu maknanya berdiri Ha jadi Allah Taala kata was fakurus mallahi alaiha sawaf. Ha dalam keadaan unta tu yang berbaris tu ha, maka kamu sebutkan nama Allah Subhanahu Wa Taala kemudian Faiza iza wajabat. Apabila wajabat, wajabat tu makna dia jatuh eh. Ha unta tu jatuhlah. Dah jatuh makna dah matilah. Ha bila dia kena semelih tu lama-lama dia pun jatuhlah. Ha dia jatuh. Unta tu pun jatuh. Jadi Faiza iza wajabat apabila unta tu dah jatuh junub Ha makna perbaringan teke, junuk tu makna tepi kan tepi tepi badan dia tu ada kena jatuhlah. jatuh lah dia jatuh macam tu fakulu minha maka makan lah sekali lagi kita sebut di sini kan bahawa sebelum daripada ni orang Quraish orang-orang musyrik ni mereka tak nak, tak nak makan tak boleh makan mereka terpaksa sedekah semua jadi Allah Ta'ala kata tak apa boleh kamu nak makan nak makan daripada daging kurban tu kan jadi yang sebaik-baik kamu bagi kepada tiga kan adalah nanti kan insyaAllah kan boleh semua sahabat-sahabat eh, semua insyaAllah kan nak-nak kurban ni kan nak baca tentang kurban kan ha, yang terbaiklah kita makan sebahagian daripadanya. Kemudian jadi Allah Taala kata fakulu minha makan daripadanya tak apa. Wan wa ataimul qaina qania minta maaf. Al qania. Kemudian berilah makan lepas daripada itu daging baki lagi itu ialah al qania. Qania ni daripada perkataan qanaa. Qanaa ni ialah seorang yang mana dia tak meminta seorang yang tak minta-minta. Dia rasa cukup dengan apa yang ada. Ha, jadi Allah Taala sebut qania ni kadang-kadang kita berilah juga kepada orang yang dia perlu tapi dia tak minta. Ha. Tapi satu lagi ni wal muqtarra, muqtarra ni orang yang meminta. Sebab dia sangat perlu dia minta. Nah ha, itu itu muqtarra. Jadi kita ada al qaniah al-muqtarra. Jadi Allah Subhanahu taala sebut sini kan berilah kepada mereka. Jangan beri kepada orang minta saja, beri juga kepada orang tak minta tapi kita rasa kita tahu dia memang perlu ha, macam itulah maknanya kan jadi tak semestinya orang yang tak minta tu dia tu tak perlu kadang-kadang dia malu kadang-kadang dia apa kan ataupun kadang-kadang dia ni memang kona'ah kan dia tu memang rasa bahawa dah cukup lah tak apalah kan tak minta pun kita lah, kazalik Allah Ta'ala kata sakharnaha lakum la'allakum tashkurun macam tu lah Allah Ta'ala kata sakharnaha kami telah sakhara sakhara tu maknanya tunduk, kan? tundukkan tundukkan binatang tu unta tu besar kan unta tu kalau kita tahu tinggi, besar, kuat kan dia boleh berjalan kalau ikutnya kan kita tak manusia manusia susah nak semelih dia manusia susah ni kan tapi dia tu macam redha kan? ha, macam rela lah kita kata kan ha, nak sembelih sembelih kan walaupun dia tengok kawan dia semelih pun dia tak risau dia tak lari dia tak tak melompat-lompat tak apa kan tak malah macam kuda kan dia kuat kan, kan? tapi unta dia memang Allah Ta'ala sakhara jadi Allah Ta'ala kata Allah lah yang sakhara ha, jadi kazalika sakharnaha lakum untuk kamu la'allakum tashkurun supaya kamu bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala ayat yang ke-37 eh? seterusnya ayat yang ke-37 layyana lallaha luhu lahumuha Allah ta'ala kata bila kamu semelih binatang tu kamu semelih unta kamu semelih apa pun kan bintang-bintang korban tu tak sampai kepada Allah dagingnya daging, daging tu sampai kepada siapa daging tu sampai kepada manusia sampai ke mulut kita sampai ke mulut orang miskin mulut orang yang memerlukan mulut orang yang makan itu kan daging dan juga Allah Ta'ala kata wala dima'uha dan begitu juga darah darah dia yang kita sembelih tu kan curah tu kan tak sampai kepada Allah tu bukan darah tu sampai naik kepada Allah tapi yang sampai kepada Allah apa walakin yanaluhu taqwa minkum yang sampai pahalanya ialah takwa daripada kamu sebab itulah tak sama ada orang sembelih unta-unta-unta tapi tak sama sebab apa takwa dia berbeza Ha, nah, perasaan dia berbeza, niat dia berbeza. Jadi yang menentukan ialah niat kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi itulah Allah Taala kata at-taqwa. At-taqwa tu maknanya an-niyah, an-niyah. Kazalika sakharaha lakum. Allah Taala kata kazalika sakharaha lakum. Sekali lagi Allah Taala sebut. Begitulah Allah Taala tundukkan binatang-binatang tu untuk yang kuat itu kepada kamu semua. Lakum litukabbirullaha ala ma hadakum. Supaya kamu bertakbir Nah, itulah kita bertakbir pada hari raya. Li birullah ala ma hadakum. Di atas apa yang Allah telah berikan kepada kamu. Berikan kamu sebagai jadikan Vietnam bina tatu tunduk kepada kita semua, kita boleh sembelih mereka. Jadi bila kita sembelih tu, kita hendaklah bertakbir ingat kepada Allah Subhanahu Sebab itulah jadikan hari raya korban dan kita pun bertakbir dan takbir hari korban dia lebih panjang lagi lebih banyak lagi kan daripada hari raya Aidilfitri sebab tu kalau bagi orang Bagi sebelah negeri Arab sana, mereka tu bagi mereka korban, hari raya korban lebih besar lagi daripada hari raya Aidilfitri. Kita hari raya Aidilfitri lah lebih besar kan. Tapi dua-dua tu adalah hari raya eh. Sambutlah ya eh? Tapi dengan cara yang dibenarkan oleh syarak insyaAllah. Jadi Allah Ta'ala sebut sini, Litukabbirullah supaya kamu dapat bertakbir kepada Allah. Membesarkan Allah Alamahadakum hadakum wa basyiril muhsinin. Dan berilah khabar gembira kepada muhsin. Orang-orang yang baik. Orang yang buat baik. Eh. Ayat yang terakhir insya-Allah ayat yang ke-38 ha, pada kali ini pada pagi ini ialah Allah Taala sebut innallaha yudafi'u 'anil ladzina amanu. Allah yudafi'. Sesungguhnya Allah itu yudafi'. Dafa'a artinya tolak, dafa'a artinya halang, tapi yudafi' artinya menghalang, mempertahankan. Ayat ini dikatakan turunnya pada awal eh, pada awal Nabi sallallahu alaihi wasallam berhijrah ke Madinah. Mula-mula eh, tak ada tak ada perang lagi perang-perang ni insyaAllah kita akan baca selepas daripada ni selepas daripada ni iaitu muka surat 337 akan start cerita tentang perang dan sebagainya lah muka surat 336 ni ni dikatakan awal semasa Nabi SAW belum lagi berperang dan sebagainya tetapi Allah SWT dah cerita dah ha, dah bagi hin Allah Taala ni akan mempertahankan orang-orang yang beriman tengok kan mereka dulu di Mekah mereka ini diseksa di apa di dan sebagainya tapi Islam tetap juga berkembang berkembang-berkembang sehingga mereka pun berhijrah ke Madinah jadi Allah Ta'ala nak beritahu, Allah Ta'ala mempertahankan mereka. Jangan takut. Jangan takut. Jadi Allah, kita sekarang juga lah kita kata, Inna Allah yudha fi'anil lazina amanu. Kalau kita beriman, kita yakin Allah Ta'ala akan mempertahankan kita. Walaupun setengah daripada kita mati kena dan sebagainya, tapi Allah Ta'ala akan mempertahankan. Ini agama Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi Allah Ta'ala kata, kemudian Allah Ta'ala sebut sebelum ini, Inna Allah sesungguhnya Allah itu, La yuhibbu, tak suka kepada Kulla khawan kepada orang yang khawan khawan tu ialah mubalarah kepada khianat. Seorang so, yang banyak berkhianat. Siapa yang banyak berkhianat ni? Yang pertama kalau zaman Nabi tu tu orang Quraisy tu. Mereka ni khianat ni. Eh? Khianat apa? Ajaran Nabi Ibrahim lain, mereka bawa lain. Sepatutnya buat haji macam ni, tapi mereka ubah macam ni. Tu khianat ni. Eh? Mengkhianati apa yang telah diamanahkan Allah Taala beri mereka ni, jaga Kaabah tu kan, jaga Mekah tu kan. Tapi apa mereka buat? Mengkhianat. Jadi Allah Taala tak suka maka dua hina. Eh, tapi ayat ni bukanlah maknanya khusus untuk orang al-Quran saja kan? Untuk kita jugalah kan. Allah Taala tak suka apa-apa saja kalau khianat. Tak kiralah kan khianat amanah. Sekarang ni kan kalau kita dapat jawatan, banyak orang salah gunakan. Bila dapat jawatan, gunakan jawatan tu untuk yang tidak sepatutnya kan. Ataupun mengkhianati sepatutnya dia buat macam ni, dia tak buat macam ni. Tapi untuk mengumpulkan harta dan sebagainya. Jadi itu adalah merupakan pengkhianatan. Eh? Dan kemudian kafur. Allah Taala kata Allah -Tak, tak suka yang pada kafur. Kafur ni maknanya orang yang mengkufuri nikmat kan diberi nikmat tapi tak gunakan nikmat tu untuk kebaikan ha, yang tak tu khianat menyalahgunakan kemudian tu kafur pula tu dapat nikmat tapi tak syukur kepada nikmat Allah Subhanahu dengan, dengan membuat dengan mengikut apa yang diletakkan oleh Allah jadi enjoy-enjoy pula menghabiskan duit membazirkan dan sebagainya itu adalah merupakan kafur jadi Allah Ta'ala dulu-dulu tak, suka jadi setakat telah saja insyaAllah untuk kali ini jumpa lagi dalam sesi akan datang hari Isnin eh bukan esok hari Isnin hari-hari kita tak ada kan eh hari hak pagi hak kita tak ada kita ada hari Senin muka surat 337 insyaAllah aku luka oleh Hazam Assalamualaikum Waalaikum kepada semua insyaAllah siapa-siapa yang nak melihat kepada semua sesi-sesi sesi kita kita ada recording mp3 pun ada kita ada kan dalam dalam telegram dan kemudian kita ada di youtube kan semua ada insyaAllah daripada semua muka surat 1 sampai muka surat 337 dan juga muka surat daripada muka surat 348 sehingga yang uh, penghabisan Quran itu muka surat 6 atau 4 kita ada jadi insyaAllah siapa-siapa nak tengok tu insyaAllah boleh tengok tekan kan buku boleh buka insya insyaAllah tengok kan Wallah alam semua ada dalam YouTube ada dan juga dalam Facebook ada YouTube mungkin lebih mudah lah kan untuk dicari muka surat dia tekan paste search kan insyaAllah jumpa aku lukau lihaza wa astagfirullahaladzim alihi wa lakum bismillahirrahmanirrahim wa la asri innal insan la fi khus illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqa wa tawasaw bil sab wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh